terus ni rosak sikit lah. Lama tak pergi beli terus. Dah buang, hilangkan dari dunia. Makcik Syah ada ni, tengok.
Makan dah, Chah. Kita buat stroke painting malam ni. Buat rose.
tidur ini. Kita buat stroke painting malam ni. Dah lama tak buat, tangan dah keras. Try juga. Bukan, bukan Kak Zu nyanyilah. Radio nyanyilah. Nyanyi saya lagi hujan. Tapi bagus juga hujan tu. Boleh. Lama tak hujan. Tak boleh nyanyi kuat-kuat, nanti artis lain tak boleh cari makan.
Boleh lah. Tapi ni lama dah tak lukis ni. Brus pun banyak yang dah, dah apa, dah tak elok. Cari terus tak jumpa lah, pakai ini je. Cumpan camping. Dia cari terus ni ha ni. Dot dot. Nak buat dot dot. Pakai ni lebih senang.
Wari biapai wari. Thank you. Cukup kot. Saya overdue pula. Siap. Stroke painting. Roses. Okay, thank you for watching.